Terdahulu dalam majlis berasingan di Kuching, Premier Sarawak Datuk Pantinggi Tan Sri Abang Jori Tun Openg memaklumkan perkara berkaitan perjanjian Malaysia 1963 MA63 tidak akan dibentangkan pada Presiden Parlimen yang akan berlangsung pada 19 dan 20 Disember nanti. You do not require constitutional amendment. JKR, recognition of JKR Technical Department is one. And number two is LHDN, representative. Okay. And the other one is 112D. They will table vote of confidence. Itu aja. Because there are going to be another parliament session for budget. This one is only for small budget for the civil service.